pengiktirafan untuk artis negara Brunei Darussalam menerusi anugerah Pelangi Ketujuh. Music dan karya yang berkualiti, satu platform demi menyokong dan menghargai usaha mereka selama ini. Syabas buat yang tercalon. Inilah anugerah Pelangi Tujuh. Di sini bermula lagu Brunei terbaru, platform untuk artis kita. This station is now the ultimate power in the universe. Pada hari Sabtu, 18 Januari 2020, 8 malam di Jurdong Park Amphitheater. Masuk adalah percuma. Saksikan persembahan hebat dari artis-artis negara kita ini. Antaranya Z-Peace, Guardian of Rhythm, Iza Azmi, Ia, Habib Adnan, Syafiqah Rosli, Rizal Rasid, Fatin Muzini, Krun Muhammad, Zudin Karim, Kip Hafizuddin, Taswim Rozan, Ishraf Yusri dan ramai lagi. Anugerah Pelangi Ketujuh ini dibawakan khas oleh Imagine Sendirian Berhad. Turut ditaja oleh Al Bukhari Textiles, Brunei Shell Marketing, Hans Carpet, A Millennium Holdings, Thompson Furniture, Samima Sendirian Berhad. Dan disokong oleh Arts Production, City Neon Displays and Construction Sendirian Berhad, The Gardens Veranda, Al Hayah Brunei, Rimba Garden, Syarikat Raja Mas Bersama, Wawa Hotel and Apartment, BigBox.bn Photo Booth dan Big Begawan Cook Up. Siaran langsung Anugerah Pelangi Ketujuh secara eksklusif dapat didengarkan melalui Pelangi FM dan disaksikan di saluran RTB Aneka, RTB Sukma Indra, laman sesawang RTB Go dan youtube.com/RTBBN. Dapatkan info dan perkembangan terkini EPI 7 melalui Instagram rasmi @AnugerahPelangi7 dan rakan-rakan media yang lain. Inilah Anugerah Pelangi Tujuh. Di sini bermula lagu Brunei terbaru, platform untuk artis kita ini.